Kek Sarang Semut atau Gula Hangus. Sila tonton ni, please. Like, comment, subscribe and share. Thank you. Masukkan 2 cawan gula ke dalam kuali. Ini untuk dijadikan gula hangus. Biarkan gula ini cair sedikit demi sedikit. Gerak-gerakkan kuali atau boleh juga kita kacau dengan senduk ya. Sediakan 2 cawan air panas dan masukkan ke dalam gula yang telah mulai cair hangus. Kacau air gula yang hangus tadi dengan senduk. Pastikan semua gula tadi cair. Sediakan 100 gram butter. Butter yang berkualiti dapat menjadikan kek sarang semut kita inak. Kacau butter tadi sehingga cair dan sebati dengan air gula hangus. Sejukkan dulu gula hangus sebelum digunakan. Sediakan 2 cawan gandum. Ayak gandum ini agar tidak berketul. Kemudian kita tambah lagi 1 sudu besar baking powder. Campur sekali dalam gandum tadi. Okey, laginya 1 sudu besar soda dan secupit garam. Okey, keempat bahan ni kita ayak. Pastikan tak berketul. Okey, kita perlukan 8 biji telur grade B. Pukul telur tadi sekadar pecahkan kuning saja. Jangan sampai dia kembang ya. Nanti kek kita tak menjadi, tak cantik. Dia punya lubang-lubang sarang semut tu tak cantik. Okey. Selepas tu kita masukkan 1/2 cawan susu pekat. Kita guna susu pekat yang tak sejuk, yang biasa suhu bilik aja. Kita masukkan ke dalam telur tu. Okey, sambil kita kacau telur, campurkan juga tepung sedikit demi sedikit. Jika sukar nak kacau dia, kita boleh selang dengan air gula yang dah sejuk tadi. Okey, kita sebatikan adunan ini. Okey, tambahkan 1 sudu kecil esen vanila. Kacau sebati. Jika ada ketul-ketul gandum yang tak rata tu, tak apa, nanti kita tapis dia. Du menggunakan loyang saiz 5 inci ni, 3 biji. Kalau kita nak 1 biji loyang aja, kita pakai saiz 9 atau 8. Okey, tapis dahulu adunan ini ke dalam loyang. Pastikan tidak ada yang berketul. Jika berketul, tak cantik kita punya kek. Lepas siap kita tapis adunan ini ke dalam loyang, kita perap dulu adunan ini selama 2, 3 ataupun 4 jam. Lagi lama kita perap, lagi cantik hasilnya nanti. Jadi lubang-lubang yang kecil-kecil cantik. Okey, selepas tu kita bakar di dalam oven menggunakan suhu 160 darjah Celsius selama 1 jam. Cara untuk kita tengok sama ada kek tu dah masak ataupun belum, kita ambil lidi cucuk aja kat tengah-tengah kek. Kalau tak melekat tu, okey, itu tanda dia dah masak, dah elok. Kemudian tutup api dan biarkan sejuk. InsyaAllah sukatan resepi ni amat menjadi. Jika you all suka resepi dan video ini, please like, comment, subscribe and share. Thank you for watching. Bye. Selamat mencuba.
shake me loose.